Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama saya Cikgu Fahmi akan berkongsi dengan anda dalam subjek Sains Sukan Tingkatan 5 di dalam bidang 6 Asas Psikologi Sukan dan Sosiologi Sukan. Pada kali ini akan dibincangkan dalam unit 6.3 Keagresifan dalam Sukan. Pada akhir bab ini, pelajar akan dapat menjelaskan keagresifan dalam sukan membezakan antara keagresifan ketara, keagresifan instrumental dan perlakuan azetif dan dapat mengenal, menganalisis dan mengenal pasti faktor-faktor yang mempengaruhi keagresifan dalam sukan. Ha, eh, tu gambar tu memang memang em sungguh agresif lah eh. Acara uh, apa taekwondo eh. Keagresifan sering berlaku dalam sukan-sukan yang berbentuk kontak seperti bola sepak, rugby dan hoki. Keagresifan dapat dilihat dengan lebih jelas dalam sukan tempur seperti silat, tinju dan taekwondo. Unit ini akan membincangkan maksud keagresifan, jenis-jenis keagresifan dan faktor yang mempengaruhi keagresifan dalam sukan. Okay. Keagresifan dalam sukan merupakan tindakan atlet yang bermatlamat untuk mencederakan atlet lain secara fizikal, verbal atau psikologi. Keagresifan dalam sukan bukan sahaja melibatkan atlet namun melibatkan juga jurulatih, pegawai dan penonton. Sesuatu tindak tingkah laku dalam sukan dikatakan agresif sekiranya mempunyai ciri-ciri seperti di bawah dilakukan dengan niat tingkah laku yang disengajakan melibatkan bahaya dan kecederaan seperti gambar ini. Ha, okay. Siapa yang merabi tahulah okay, betapa bahaya yang suka ni sama yang berada di bawah ni ha, Eh. Jenis-jenis keagresifan dalam sukan. Ada tiga jenis. Okay iaitu keagresifan ketara ke, keagresifan instrumental dan perlakuan asertif. Baik. Yang pertama, keagresifan ketara. Ia adalah tindakan agresif yang berpunca daripada perasaan marah eh dengan matlamat untuk mencederakan individu lain. Keagresifan jenis ini dilakukan dengan sengaja dan pelaku akan berasa puas apabila melihat individu tersebut terseksa dengan kesakitan yang dia alami. Keagresifan jenis ini menyalahi paturan atau undang-undang perlawanan. Okay, contohnya, seorang pemain penyerang dengan sengaja menyiku pihak lawannya, pemain pertahanan, semasa merebut bola dan mengakibatkan kecederaan. Agresif jenis ini ketara kerana tindakan yang dibuat oleh penyerang tadi disebabkan oleh rasa marah dan matlamatnya untuk mencegah pemain pertahanan serta mengakibatkan kesakitan kepada pemain pertahanan. Pemain berasa puas eh, bila melihat pemain itu menanggung kesakitan. Tapi ingat apa kesan dia? Boleh dapat kad. Okay? Yang kedua, keagresifan instrumental. Ia adalah merupakan perlakuan yang menyebabkan berlakunya kecederaan pada pihak lawan semasa perlawanan. Untuk perkawan aa, agresif ini, ia bukanlah bertujuan untuk menganiaya atau mencederakan pihak lawan, tetapi untuk mencapai matlamat berupa faedah atau ganjaran seperti kemenangan dan hadiah. Contohnya, nah itu dalam gambar tu, seorang pesilat perlu menjatuhkan lawan untuk memenangi pertandingan. Okey, perlakuan menjatuhkan dan mencederakan lawan bukan dibuat dengan niat. Okey, sebabnya untuk memenangi perlawanan Perlakuan agresif adalah merupakan tindakan secara fizikal atau verbal yang berlaku dalam sukan dan dibenarkan mengikut peraturan permainan. Walau bagaimanapun, jika berlaku kecederaan pada pihak lawan, tindakan ini dianggap sebagai perlakuan agresif kerana tindakan dilakukan mengikut peraturan tanpa ada niat untuk mencederakan pemain lawan. Contoh, perlakuan tackle dalam permainan rugby ialah salah satu kemahiran yang digunakan untuk mencapai kemenangan Menurut faktoran pemainan rugby, Penggunaan tackle dibenarkan untuk menghadkan pergerakan Atau merampas bola daripada pemain lawan Jika berlaku kecederaan kepada pemain lawan Akibat tackle yang dibuat Maka dianggap sebagai perlakuan adjetif Okey ha, Ini rugby Kalau kita ada tengok permainan hoki ais Lagi eh Aa, memang lagi dia dia hoki ais okey licin aa, setakat berlaga dengan pihak lawan ni biasa faktor mempengaruhi keagresifan dalam sukan pertama kebangkitan fisiologi dalam sukan ianya berkait rapat dengan keadaan persekitaran permainan suhu persekitaran meningkatkan risiko atlet bertindak secara agresif kerana mereka berasa kurang selesa, rimas dan mudah marah. Sorakan penonton juga boleh meningkatkan kebangkitan pemain sehingga menyebabkan pemain menjadi agresif dan menggugat prestasi. Persepsi individu Keagresifan akan meningkat jika atlet menganggap dirinya dikasari oleh pihak lawan. Perasaan marah menyebabkan atlet bertindak agresif dan mengasari lawan dengan niat untuk mencederakannya. Tindakan agresif dalam pertandingan akan meningkat jika pengadil gagal mengawal situasi perlawanan dengan baik kerana individu yang dikasari biasanya akan membalas dengan perlakuan agresif yang sama atau lebih lagi. Yang ketiga, perbezaan mata atau jaringan eh antara punca ketegangan situasi pertandingan seperti perbezaan mata atau jaringan akan meningkatkan tingkah laku agresif. Semakin besar perbezaan mata atau jaringan, maka semakin banyak kekasaran dilakukan oleh pemain pasukan yang sedang ketinggalan. Jika kedudukan seri atau perbezaan jumlah mata kecil, perlakuan agresif berkurangan kerana atlet bimbang tentang risiko yang bakal dihadapi jika melakukan tindakan agresif. Ha, ini banyak berlaku lah kalau tengok balik eh, dalam penyelidikan bola sepak ada, eh, rugby dan sebagainya lah. Okay, bila aa, apa ketinggalan, aa, pihak lawan mula mengubah corak permainan. Yang keempat, lokasi perlawanan. Pasukan yang bermain di tempat sendiri biasanya akan bertindak lebih agresif kerana mereka mendapat sokongan menyokong sendiri serta ingin menjaga maruah pasukan sebagai tuan rumah. Ha, contoh Aa, main bola sepak. Pasukan A main di tempat sendiri. Pasukan B datang. Okey, pasukan A ni, ah ha, itulah bertindak lebih agresif. Pasukan B takut sebab di tempat lawan. Okey. Keputusan perlawanan. Pemain pasukan yang kalah atau menjangkakan bahawa pasukannya tidak berpeluang untuk menang lazimnya lebih agresif jika dibandingkan dengan pasukan yang memenangi perlawanan itu. Pasukan yang berada di tempat teratas liga juga kebiasaannya kurat agresif kerana jika dibandingkan dengan pasukan yang berada di bawah sekali. Okay, yang keenam, jangka masa dalam permainan. Perlakuan agresif dalam sesuatu perlawanan lazimnya akan meningkat sejajar dengan peningkatan tempoh masa permainan. Keagresifan jarang berlaku pada awal masa permainan sebabnya lebih kerap berlaku semasa hujung permainan dalam masa tambahan penggunaan bahan terlarang so, seperti steroid mampu meningkatkan keagresifan individu yang menggunakannya. Pengambilan steroid memberi kesan sampingan kepada mood atlet. Perubahan mood yang kadang kala sukar dikawal boleh mencetuskan sikap agresif. Okey. Mari kita lihat apakah contoh-contoh soalan yang boleh dikeluarkan dalam untuk bab ini. Okey, soalan uh, objektif. Dia bagi satu statement. Okey. Dan dia tanya, apakah bentuk? Okey. Uh, jawab di sini. Uh, dia bagi juga statement. Uh, soalan berstatement dan pilih jawablah. Okey. Uh, ini struktur dan esay. Uh, sama je. Tanya apakah maksud. Okey. Jelaskan uh, apa, beza, apa maksud keagresifan. Hah jelaskan perbezaan antara dua tiga jenis eh agresif, uraikan faktor-faktor yang mempengaruhi ke keagresifan. dan analisis, berikan justifikasi anda. Okey, so jumpa saya kali ini. Sekali terima kasih, jumpa lagi.